hari ini kami berada di Rabbit Farm Bukit Tinggi. Kita nak tengok rabbit, nak bagi makan rabbit. Jom. Ha, ni lah rabbitnya guys. Saya takut kena gigit. Saya takut. Ada panjang. Eh, jangan dia bergerak-geraklah. Ekor tu panjang. Mata dia merah. Mana tu panjang? Oh, yang tu lawa. Ini panjang. Dia
Okay.